Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankis. Yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Yang belum subscribe dan tengok tanpa subscribe, korang kena subscribe hari ni juga. Kerana subscribe itu senang dan percuma. Untuk intro ni, Nini nak pinjam sedikit masa korang bagi Nini respon komen-komen hok ni tengok banyak sangat dekat video latest tu. Ramai orang suruh kerapkan upload video at least 3 kali ke seminggu. Lepas tu ada suruh 2 video lah at least dalam 3 hari. Lepas tu 2 video sehari lah. Gitu. Macam syuk-syuk boleh upload lalu. Gini, buat masa dulu ni, jangka masa kita orang upload tu, hot tu paling cepat kita orang boleh buat video. Kalau nak suruh kita orang try buat cepat lagi boleh. Tapi hasilnya kita orang tak tahulah. Korang ni puas hati ke dok? Korang boleh nilai sendirilah, kita orang boleh cuba. Nanti korang ayat lagu mana puas hati ke dok dengan video kok terhasil dengan cepat tu. Jangka masa kita orang ambil untuk siapkan satu video ni, dia dipengaruhi banyak faktor. Antaranya masa. Lepas tu gear ataupun gadget-gadget kita orang guna ni, especially-nya PC lah, laptop tu. Jadi susulan daripada itu, salah satu cara korang boleh bantu kita orang untuk improve lagi production video dengan cara korang sumbangkan super thanks. Susulan daripada itu, salah satu cara yang korang boleh bantu kita orang untuk improve production in the video making adalah korang sumbangkan super thanks. Gitu mudah je. Alhamdulillah YouTube ada buat super thanks untuk video. Sebelum ni ke macam ada super sticker, super chat untuk YouTube live ke, kita orang mana ada live. Jadi dengan sumbangan tersebut, sedikit sebanyak dapatlah membantu kita orang dalam production, iaitu kita orang boleh improve gadget kita orang dengan cepat. Hotlo ni lambat sekalinya nak upgrade PC lah benarnya. PC tu bayar ke kita orang render 2 jam untuk satu video. Orang lain 10 minit, 15 minit siap dah. Tak kira dengan upload editing hot slow, lag kabar-kabar crash. Jeng editor. And satu lagi kita orang nak ayat, income untuk family kita orang adalah 100% daripada YouTube. Dan adalah sikit-sikit kadang-kadang tu ni ada nego sikit-sikit kan. Biasa-biasalah untuk makan lo hari-hari, kais pagi makan pagi. Jadi dengan YouTube ni, kalau korang terhibur, kalau korang suka dengan video, sumbangkanlah sikit-sikit dah. Super thanks tu. Mitok pun. Okeylah, panjang dah. Kita back to tujuan asal untuk buat video ni adalah menceritakan kisah seram. Untuk video hari ni, Nini akan ceritakan kisah daripada seorang subscriber juga. Nama dia, dia tak riwayat lah nama dia. Tapi cerita ni pasal UiTM Alur Gajah Melaka. Dia minta Nini gunakan nama Ain sebagai nama samaran dia. Nama Ain ni nama sain dia. Sain dia ni dia kata nak tengok video daripada channel ni. Siapa kau dia pun terlekat dekat channel ni juga. Kepada Ain, terima kasih banyak-banyak. Dan cerita ini ditujukan khas untuk awak daripada kawan awak, si
sahaja nama. Okey, dua lagi watak dalam video ni. Nini letakkan nama sebagai Suhaida yang disajaskan oleh Boy Elias Suhaida. Dan seorang lagi Nini letak nama Lisa yang dicadangkan oleh Alisa Sofia. Intro hari ni rano semput ni. Jom, on count of 3, 2, 1. Ain ni, dia duduk dekat UiTM Alor Gajah, Melaka pada tahun 2014. Dia ambil kos AD 111 iaitu art design dalam grafik. Mula-mula dia masuk UiTM ni macam biasalah, menjalani kehidupan seperti student ramai-ramai. Pergi kelas, balik kelas, makan, mandi, minum. Macam life student ke. Cuma macam kita sedia maklum, siap-siap AD ni memang sibuk seumur. Ni antara kos hok kurang tidur lah siap-siap AD ni. Cuma mula-mula ni memang tak ada apa-apa. Tenang je menjalani kehidupan sebagai pelajar. Lepas tu macam dekat college pun, malam-malam pukul 2, pukul 3 pagi memang si AD ni segar mata lagi lah. Memang kerja banyak kan. Lepas tu nak pergi tandah kau gapo. Tak ada lah nak mituk-mituk saing-saing temeh. Memang dah pun dah tak ada gapo nak paranoid, nak takut buat gapo tak. Lepas tu ada satu benda terjadi. Pada satu hari Ain habis kelas awal. Jadi dia hari tu memang dia letih sangat-sangat. Sebabnya semalam tu dia tak tidur. Kira 2 orang kerja, pagi tu pergi kelas lalu. Lepas tu dia habis kelas, dia pergi makan-makan, naiklah college. Sampai kat college, dia mandi-mandi, semaya zuhur. Gapo sudah-sudah maya tu, landing lah dekat katil. Dah dengan tubuh letih gapo sama tu, gapo lagi? Jadilah kejeneraan. Jenera atas katil tu. Lepas tu dia jenera tu, tiba-tiba dia bermimpi. Ni orang panggil mimpi di siang hari ni. Dalam mimpi tu, dia berada dalam satu rumah hok comel tapi rumah lama. Ibarat kata istana lah. Istana hok zaman-zaman dulu gitu. Dalam mimpi dia ni ada seorang perempuan comel. Comel sangat. Macam puteri. Kecil molek. Lepas tu dia pula pakai kebaya. Memang comel lah. Dan ada seorang lagi watak dalam mimpi dia iaitu seorang lelaki. Ada sekali dengan perempuan tadi. Tapi lelaki tu dia macam pengawal lah bagi perempuan tu. Dia pakai baju orang-orang zaman dulu, pendekar zaman dulu gitu. Puteri tu pun duk tengok kain dalam mimpi ni. Dia pun ayat kain, "Pergilah tidur. Kalau mau tidur, mesti hilang segala letihmu, segala masalah duniamu, lelah-lelahmu, mesti mu akan hilang belakang. Mu tidur, lepas ni mu akan tenang saja." Lepas tu dah dengar gitu, dia pun naklah tidur. Dia pun pergi jalan dekat katil. Dalam bilik ni ada satu katil besar sangat. Katil tu memang comel sangat. Katanya design dia macam katil zaman dulu. Ada bika, ada tiap, pak gitu tu kan. Lepas tu ada kain-kain gitu. Memang comel sangat katil tu and besar. Jadi Ain pun jalan. Sambil puteri tu pun pergi juga dekat katil tu. Puteri tu pun duduk tepi Ain pun landing macam nak tidur lah. Cuma puteri tu tak tidur. Dia duduk dekat tepi Ain tu macam dekat kepala katil. Sebelah gitu. Contoh kalau Ain tidur kan, dia duduk tepi gitu. Dia kata masa dia tidur tu, dia rasa sangat tenang. In real life, dia tak rajin pun rasa setenang itu. Lepas tu dia tidur tu nak ke arah ke deep sleep dah. Tiba-tiba dia dengar ada suara seorang lelaki. Lelaki tu ayat gini, "Ain, bangun, jangan tidur. Ain, bangun, jangan tidur. Ain, bangun, jangan tidur." 3 kali bunyi suara lelaki tu. Kali ketiga tu Ain dengar, memang Ain terkejut sangat. Sebab suara tu memang sangat jelas. Memang dia tersedar daripada tidur. Tidur dalam mimpi tu lah. Bukan tidur real ni. Duduk dalam mimpi lagi lah. Lepas tu dia pun bangun lah. Dia bangun, dia nak pergi tengok siapa duk panggil dia ni kan. Masa dia bangun, dia nak pergi ke arah jendela. Puteri tu pun ayat, tak payah pergi lah. Tak payah kita. Tak usah dengar gapo ya. Mai tidur ni, mai tidur. Tak payah kita, tak payah dengar. Tapi Ain tak tahu. Ain pun pergi juga dekat Nelo tu. Masa dia buka Nelo tu, dia kejut. Sebabnya bila dia buka Nelo, rupanya dia duduk dalam hutan.
sekeliling tempat dia diri tu dipenuhi dengan pokok-pokok. Memang penglihatan tu penuh dengan hutan lah. Dia pelik lah. Memang duduk cari-cari lah bunyi orang panggil tu. Tak ada ke? Ita memang tak ada pun. Tak ada. Dan di saat tu juga, dia pun tersedar. Rupanya, saing dia duduk geruk. Roommate dia nama Iman. Perempuan dia, bukan lelaki. Iman oyak. Dia duduk dengar ini duduk kecek ngarut. Bobe-bobe. Dia tak payah gapo. Payah geruk lah macam air meracau gitu. Tapi katanya air tak tahulah. Dia meracau ke ataupun air ni duduk kecek Kelantan. Iman ni tak payah sebab Iman orang luar Ain pun cerita lah ke Iman. Dia cerita pasal dia mimpi tu dia duduk dekat rumah macam rumah tradisional dia. Iman pun ayak, kau ni dah lah mengarut daripada tadi lagi. Lepas tu Iman pun suka gitu. Jadi lepas pada mimpi tu Ain pun let go dengan gitu. Macam tak tahu gapo. Macam mimpi je aku. Tak ada gapo lah. Rupanya dok tak habis itu cerita tu. Ain ni ada 2 orang roommate, iaitu Mik dengan Iman. Jadi 3 orang lah sepilih dok. Lepas pada mimpi tu, dia orang ni banyak sangat kena kucar. Kena ganggu lah. Cuma ganggu tak nampak pun. Dia macam bunyi orang duduk ketuk pintu semua. Orang duduk ketuk nela lah. Ada sekali tu kan. Duduk tidur pukul 3 pagi masa tu. Bunyi orang ketuk pintu dengar. Gung. Siapa macam nak cabut pintu-pintu. Mik pun cepat lagi buka pintu dah nak tengok siapa je. Tengok. Tak ada orang. Lepas tu ada tu bunyi-bunyi bising gegek gapo tu malam ni bunyi alik atas tingkat bawah gapo tu tahu gapo bising dok. Lepas tu ada suara laginya pukul 10 malam gitu orang mai ketuk nela bilik saya. Hok tok tanya pukul 10 malam. Siapa yo nak mai ketuk nela? Saya duduk tingkat 2. Memanglah nela saya ni macam boleh buka. Tapi tak pernah sabar lah pukul 10 malam ni ramai lagi orang duduk lalu-lalang ke bawah tu. Nela saya duduk dekat lalu orang. Macam alik depan kolej juga Kalau ada orang ngukah memang kau-kau lah nampak pok gak apa memang orang akan nampak. Tiba-tiba mai duduk ketuk nela warga dia tak tahu. Banyaklah kejadian-kejadian lain hok ringan-ringan gini hok tak nampak tapi boleh didengari. Berlaku kepada Ain dan juga roommate dia. Hatta yang demikian benda tu pun kata, tiba masanya aku hadirkan diri untuk kau, Ain. Gitu. Nak tahu cerita selanjutnya? Layan iklan dulu. Alamak! Santan habis! Alamak. Santan kelapa asli M&S. Ia asli dan segar. Cuma buka dan gunakan. Mudah. M&S. Alangkah puasnya. Okey, cerita seterusnya sedikit panjang. Okey. Ada satu masa tu, cuti hok panjang lah sikit. Bukan cuti SEM dah. Ada cuti kelas 2-3 hari gitu. Macam contohnya hari Selasa, Rabu, Khamis. Lepas tu capur pula dengan weekend Jumaat, Sabtu. Lepas tu capur pula sikit lagi Ahad, Isnin gitu. Jadi dah panjang sikit tu. Ramailah budak-budak klik. Termasuklah Mik dengan Iman. Mik dengan Iman ni dia balik rumah saudara dia mana-mana dekat tu lah. Ain pula tak klik. Dia nak stay dekat college tu sebab dia memang banyak kerja. Dia nak buat kerja. Dah memandangkan tak ada orang dalam bilik dia. Dia pun ajaklah saing satu kos dia mari tidur bilik dia. Iaitu Lisa dengan Suhaida. Lagipun Lisa, Suhaida, Ain ni memang sok-sok modoh juga buat kerja sekali. Lepas tu ada juga dia orang pun mari tidur-tidur bilik Ain dah. Dah memandangkan kebetulan tak ada orang pula lagilah. Lagi selesa untuk dia orang mari buat kerja ke apa. Lepas tu kalau ada kerja nukih-nukih ke apa, buat sekali ni ku resik ngatuk deh. Pada duduk mengguk-mengguk sore apa-apa tak tahu gapo kerja mana tidur je. Jadi malam tu marilah si Suhaida dengan Lisa kat bilik Ain ni. Siap dia pun buat assignment tapi tak lama. Sebabnya Suhaida dengan Lisa ni ngatuk awal.
Duduk pukul 9 lebih tu. Pakat jenera dah. Ngatuk doh saya siapa tak boleh nak teh. Ain pun pelik lah kan. Dia mau ni letih doh lah aku. Awal gitu mau tidur. Lepas tu ke meme ain pehel lah sebenarnya. Dia orang ni jaga-jaga je boleh tidur awal. Meme kos saya ni tak boleh nak tidur lah boleh kata. Kena kejut banyak doh. Dua orang tu pun ayak macam dia orang ayak kain. Dia orang nak tidur sebentar je. Lepas ni bangunlah pula. Jadi Ain pun kata, tak apalah, saya mau tidur lah dulu. Ain pun dalam masa tu duk gayu. Iaitu on the phone, bukan duk gayu bergantung kok si. Duk gayu dengan saing dia. Lama jugalah hidup duk kecek tu. Kecek punya kecek. Tiba-tiba, dia pun macam dengar, tak dengar. Sekak-sekak saing dia kecek tu. Dalam telefon tu lah. Dia macam, tak ada lain ni. Dia pun tak apalah tu luar lah mata. Luar bilik dia tu kan. Buka pintu tu bilik lah luar. Konon-konon macam nak pergi cari lain lah. Nak suruh sedap kecek ni. Buka pintu tu bilik dia tu ada koridor. Dia duduk kat koridor tu duduk buah-buah. Suasana dekat koridor, dekat pintu bilik dia apa tu semua sama-sama gelap-gelap gitu. Sebabnya lampu tak berapa nak terang. Duduk kecek dalam telefon ni. Bobe. Dia pun rasa macam diperhatikan. Tapi awak tak tahu gitu kecek lagi lah. Pakul lama tu dia rasa macam tak sedap hati lu. Rasa macam ada orang tengok ya. Tak lagi. Awak tak tahu lagi. Tapi gak lepas pada tu dia rasa kau tak kena dah. Rasa macam orang duk tengok kita Bayar orang tengok kita. Kita boleh rasa dia walaupun kita tak nampak dah. Dia rasa sangat-sangat diperhatikan. Dia pun tengok amat dia pun paling. Dia paling ke arah pintu bilik dia. And dia tengok dekat pintu tu. Dia kejut sebabnya memang ada figure hok duduk tepi bilik dia. Hok dekat dengan nak turun tangga tu. Cuma kawasan tu gelap Lepas tu agak jauh juga dengan Ain. Jadi Ain was-was. Dia pun duduk syuting tengok. Dia nampak benda tu duduk menegak. Macam duduk caca berdiri tepi pintu tu. And benda tu ngadak ke Ain. Sebab dah letak nampak jugalah Ain duduk syuting lagi, duduk perhati tu macam was-was juga orang ke hatu ni, orang ke hatu. Sebab dia takut manusia juga kok aduh nak ngenak ke. Dia pun perhati lagi. Dia perhati tu. Dalam kegelapan malam tu dia nampak muka. Dalam masa sama, saing dia hok tengah hidup kecek ni duk panggil. Ain. Buat apa ni senyap ni Mungkinlah Ain tiba-tiba sebab kejut ke benda tu duk senyap kawan tu duk kecek sore panggil. Jadi saat ni ke Ain duk perhati duk syuting nampak tu. Dia nampak muka benda tu. Dia tengok muka benda tu color hitam. Memang hitam lagi macam hangus terbakar gitu. Mata benda tu pula koh Ain tengok koh nampak besar. Koh lama Ain duk perhati koh besar mata dia. Masa duk perhati tu tengok koh mata dia besar gitu barulah Ain bukan orang dah ni. Hatu dah ni tak ada apa dah lah. Ain tak tahu nak agak apa. Dia macam panik tapi duduk kerah gitu. Jadilah situasi dia duk tengok ke benda tu. Mu tengok aku tengok mu. Mu tengok aku tengok mu. Dalam masa tu lah dia macam terletak masuk bilik lah. Baru terfikir nak masuk bilik. Kalau orang lain lama dah lari. Nak masuk bilik tu pun sebenarnya Ain takut. Nak tak nak Ain kena lalu tepat benda tu. Sebab benda tu duduk tepi pintu bilik Ain betul-betul. Tak ada lah siapa tutup pintu bilik Ain tu. Ada lagi space untuk Ain lalu tu kan. Dia takut lama masa dia nak pulah tombol pintu tu benda tu waktu ambil tangan pergi dia kok. Pergi tombol pintu tu kok. Mampus tak ada apa dah lah ya. Tapi kak dia tak ada choice. Dia pun jalan nak pergi kat pintu bilik tu. Dia tak tengok pun kau benda tu. Duk nunduk dia buat lolok tengok telefon. Lepas tu dia lalu tu. Dia pun buka tombol pintu. Masuk tu tutup lalu. Memang tak tengok pun kau benda tu. Lepas tutup pintu pergi nak atas katil lalu. Kau tak tanya masa kat atas katil tu dia pun tengok. Ya Allah, tak ingat nak kunci pintu pula dah. Ain tu dia pergi duduk kat katil dia. Katil dia ni katil double decker. Dia dah alik bawah dah. Tapi kat katil dia ni ada Suhaida duduk tidur atas katil dia. Dia pun gerak lah Suhaida ni kata bangun.
Dah dia tengok Suhaida tok bangun tak khabar apa, dia pun pergi katil sebelah pula. Katil sebelah ni katil single. Hok Lisa tidur. Katil single ni dia ngadap betul-betul depan pintu. Kira kaki tu duduk alik pintu. Dia pun geruk lah Lisa. Dia kata, Lisa bangun Aku suruh tok sedap lah, tok sedap hati lah. Lisa bangun lah. Dalam masa sama, dalam hati dia memang baca segala surah dah. Sebabnya dia takut sangat. Takut atuk dulu, atuk buka pintu. Kamu ke? Oh, dia tak ingat nak kunci pintu ke? Nyolok tangan buka pintu pula kat tak ada apa lah. Lepas tu guruk-guruk Lisa pun macam bangun ke mama gitu. Kata, apa ai? Dah Lisa nampak ke mama gitu. Dia kata, biar malah nak kacau Lisa, biarlah mau tidur lah. Jadi Ain pun tak gimana. Erik limuk duduk tidur tepi Ain gitu ya. Ain pun ambil telefon dia. Terus WhatsApp ke roommate dia. Yalah ke roommate dia si Iman ni. Iman, Orang takut lah. Ada benda tu main kacau pula. Tak tahulah reply kedaknya. Cuma Ain kata pada tu dia memang tak nak tidur lah malam tu. Sebabnya bunyi gangguan macam super skala gegel lah tika atas ke apa. Okey tengok malam benar masa tu. Macam pelik lah nak bunyi gegel tu. Tapi dia tak nak tidur. Sapalah dalam pukul 4 lebih gitu barulah yang nera. Subuh tu bangun. Semua bangun, masing-masing pun balik bilik masing-masing. Ain pun duduk bilik dia dah. Tak ada gapo, tak ada gangguan gapo. Dalam siang hari gitu, dia duduk lepok-lepok dalam bilik dia mata. Saing depan bilik dia mari. Mari jumpa dia lah. Dia kata, "Apa semalam tak buka pintu?" Dia mari duk ketuk-ketuk pintu. Memang derah lah dia kata ketuk-ketuk. Ain tak buka, tak ada orang buka. Ain pun macam, pelik lah. Sebabnya dia tak dengar ke. Dah lah dia tak tidur semalam. Dekat pukul 4 bangun nak tidur. Tapi tak ada dengar pun siapa-siapa main ketuk ko, main panggil ko. Memang dia tak ada dengar apa pun. Tapi saing bilik depan dia tu ayat gini. Masa dia main ketuk-ketuk pintu, gapo panggil-panggil dah tak ada orang nyaut, tak ada orang respon. Tiba-tiba masa tu dia rasa macam kesik sangat, sunyi, seram, sejuk. Macam tiba-tiba suasana tu. Dia pun gapo lagi masuk dalam bilik dia mula. Rupanya Ain WhatsApp aku Iman tu ke. Iman pun tu WhatsApp aku orang bilik depan tu. Suruh mari tengok jenguk-jenguk lah Iman buat apa takut gapo tu. Memang pelik lah benar kejadian tu. Nak aku Iman takut siapa tak bunyi orang panggil kan. Lepas pada kejadian tu memang Ain demes seminggu. Bunyi dah orang nak subuh dah ni. Orang nak subuh dah agak-agak tak terganggu bunyi ni. Lepas pada seminggu tu alhamdulillah dia sihat semula. Berkali kejut doa kali malam tu siapa ko demi ke diri. Lepas polis semangat ke apa tu, macam biasa duduk kolej ke apa kan. Adalah satu hari tu dia pergi jalan dekat saing dia, dekat Kolej Tun Hassan. Ini duduk dekat Kolej Tun Ali. Untuk pergi Kolej Tun Hassan tu kena lalu Kolej Tun Hamzah. Sebab Tun Hamzah ni duduk tengah-tengah. Jadi lepas pada dia duduk lepok-lepok dekat Kolej Tun Hassan tu, dia nak kelik lah malam tu. Nak balik ke Kolej Tun Ali balik deh. Untuk pengetahuan korang semua, Kolej Tun Hamzah ni antara kolej yang paling banyak kes histeria. Berat-berat pula tu. Ada tu siapa kau nak terjun bangun ni. Jadi Ain pun jalan lah malam tu. Dia jalan. Lepas tu siapa dekat Kolej Tun Ali tu, Suhaida pun tubik dekat koridor. Dia tengok lah si Ain ni jalan. Maybe si dia duduk WhatsApp korang dia. Sebenarnya Suhaida ni nak turun, nak temui Ain jalan naik tak. Tapi Ain kata tak payah turun. Lagipun masa tu pukul 12 lebih dah. Dia rusing lah takut gapo-gapo jadi. Sebab Suhaida ni jenis lemah semangat sikit, nakut sikit tak. Dalam masa dia tengok ke Suhaida duduk atas tu kan. Dia duduk tengok ke atas tu bila-bila jalan. Dia nampak benda. Dia nampak ada satu benda dekat koridor alik atas pada Suhaida tu. Benda tu besar sangat, warna hitam. Memang duduk dekat koridor tu sambil memerhatikan Ain duduk jalan bawah ni. Disebabkan tu dia pun oyak ke Suhaida, masuk bilik lalu, gila masuk bilik lalu. Dia pun dengan keadaan yang dah lah baru sihat dia. Dengan terpaksanya naik juga ke kolej dia, cepat-cepat masuk kat bilik dia. Dekat bilik dia tu dia tak oyak lah konsep ni. Cuma malam tu dia rasa agak takut juga lah. Ingat mula-mula nak tukar-tukar baju gitu, rasa macam tak kena. Dia pun minta lah roommate dia
Temui dia pergi mandi malam tu. Siap-siap dia duduk lepok tandas lah bila tunggu dia mandi. Tak ada ke mula-mula dia mimpi tu ada suara jatuh deh. Tak sewi dia tidur deh. Korang nak tahu tak? Tu bukan kali pertama dan kali terakhir jatuh tu mari dalam mimpi dia. Sebabnya lepas pada mimpi tu dia kerap jugalah mimpi pasal suara lelaki tu. Dalam mimpi dia memang suara yang sama. Dia cek macam-macam lah jatuh tu mari oyak benda-benda. Dia macam mari oyak amalan pula. Nak suruh si Ain ni baca Yasin ke, baca gapo ke. Lepas tu dia bagi suruh Ain amal. Dalam mimpi Ain pasal jatuh ni, hok paling nampak rupa sekalinya hanya sekadar daripada belakang. Tok Hajin pun nampak rupa daripada depan. Sekadar tengok daripada belakang dan dengar suara. Tu semua. Ain tak tahu nak jelaskan lagu mana ke adik diri dia lah ni. Dia pun pelik juga sebabnya antara efek daripada kejadian-kejadian dia alami kan dekat UiTM ni, dia macam dapat tengok kadang-kadang dia nampak kelibat sesuatu dekat mana-mana tempat. Lepas tu dia dapat rasa kehadiran. Katanya bila dia pergi sesuatu tempat tu, dia dapat detect dengan badan dia rasa tiba-tiba rasa macam penat, letih gitu. Lepas tu rasa panas-panas gitu. Biasanya tempat-tempat macam seram lah, tempat-tempat beratur, tempat-tempat gelap. Dia boleh rasa benda tu. Kadang-kadang advance sikit, dia boleh terbayar. Contohnya katakan dia pergi tempat taman lah contoh dia. Dia tengok taman tu, tiba-tiba dia macam terbayar. Mari satu lintasan dalam kepala dia ni ada benda duduk situ siap dengan package rupa gana, bentuk gana, besar mana, kecil ke, komplit lah. Kita dengar ni macam takut dia berhalusinasi ataupun koyak sore ke gana gitu ya. Tapi ada satu kejadian macam membuatkan kita boleh terfikir juga. Benda ni agak sedikit pelik, iaitu sayang Ain ni pernah cerita ke Ain pasal rumah dia ni ada something. Dia kata ada gangguan dekat rumah dia. Mungkin ada sesuatu dalam rumah dia. Lepas tu Ain pun macam bila dengar Ain dia duduk cerita tu kan, Ain macam nampak benda tu gapo dia. Makhluk alam sebelah tu jenis lagu mana, rupa lagu mana, pas duduk mana dia. Cuma Ain tak mention ke Ain dia, duduk senyap gitu lah. Dan Ain dia pun sambung cerita lagi. Dia rayak dia pergi jumpa dengan ustaz lah. Family dia bawa pergi jumpa dengan ustaz ke apa. Ustaz mari tengok rumah. And ustaz tu pun lah ada benda ni dekat rumah dia dia. Macam lah contohnya ada ke apa pontianak ke ataupun pelesik ke, ikutlah dia. Tapi benda Ain dia sebut tu sama dengan gapo dalam bayangan Ain tadi. Disebabkan dengan rasa pelik juga terhadap diri dia ni, dia ada cerita lah ke ayah dia. Lepas tu ayah dia pun bawa lah Ain ni pergi berubat, pergi jumpa ustaz tu. Cuma masa pergi berubat tu sesi rawatan, ustaz tu macam baca-baca ke dia, macam ruqyah lah. Cuma tak ayat gapo dia. Ustaz tu pergi kecek dengan abah dia, ayah dia. Ustaz tu kecek dengan ayah dia. And then ayah dia pun senyap tak ayat gapo dia. Macam tak tahu gapo lah dia say dia. Dia nak tahu juga apa jadi dengan diri dia gini-gini. Ada gapo dia. Tapi dia tak tahu. Ini rasa kalau perubatan gini biasanya dekat Darushifa. Darushifa ni kalau kita pergi buat rawatan, dia orang akan ruqyah, dia orang akan scan. And dia orang akan oyak ada atau tak ada. Tu je. Dia orang tak akan oyak ni sihir ke, saka ke, ataupun benda ni sembak main mana ke. Gawe tak akan oyak. Pastinya dia oyak suruh mengamalkan sesuatu, suruh-suruh ke, mandi daun bidara ke, jenis-jenis gitu je. Dia suruh usaha sahaja. Lagipun benda ni molek juga untuk mengelakkan fitnah. Satu pesan Ain untuk Nini dan juga kita semua, iaitu jaga mulut. Memandangkan Ain ni, mungkin hijab dia terbuka dah. Dia boleh nampak di mana-mana benda tu ada. Memang di mana-mana pelusuk, di mana-mana tempat makhluk alam sebelah ni memang ada. Jadi dia mitok sangat-sangat gi mana-mana jaga mulut, jaga kecek. Janganlah awak celupa, janganlah awak salah kecek. Kita tak nampak dia, dia nampak kita deh. Kita tak dengar dia, dia dengar kita.
sekadar info tambahan untuk korang. Ini Lon ni duduk kerja dekat Penang. Dia duduk hostel. Katanya banyak juga tu situ. Nanti ni mitok dah cerita tu dekat hostel dia tu. Terima kasih kepada Ain, iaitu owner cerita ni, sebab sudi luang masa 2 kali cerita ke akak balik sebab cerita mula-mula tu akak macam tu pehe, and then Ain pun WhatsApp voice pula. Terima kasih banyak-banyak. Dan terima kasih juga sekali lagi kepada Ain, pemilik nama Ain yang sebenar tu, sebab support channel ni dan bawa kawan-kawan join sekali tengok channel ni. Dan juga of course tidak dapat dilupakan, tiba-tiba macam salah je hayat. Terima kasih kepada yang menonton channel ni sama-sama sampai ke minit ini. Hok mana tak subscribe? Mari tengok saja tu ni minta tolong banyak-banyak. Tekan lalu dah subscribe tu. Tekan lalu. Dan juga kepada hok tak pehe pun dialek Kelantan ni bobek tadi lagi tu kan. Korang boleh tekan sisi dekat atas ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Sekejap lagi ada bloopers. Korang tengok lah, layan-layan lah. Ni semua kalau buat video gap jauh-jauh sikit ke, jangka masa panjang lebih pada seminggu ke, bloopers akhir jadi extra banyak sikit. Okay. Bolehnya tu ingat. Siapa-siapa ada cerita seram nak kongsi dekat Nini, korang boleh directly email dekat ninisalina@yahoo.com ataupun WhatsApp ke, ataupun Nini ada buat satu link untuk korang share dekat ni. Terus cari link Google dekat bawah. Macam tak kena contact Nini dah. Boleh isi cerita korang dekat situ lalu. Mudah lagi tu. Okay? Terus cari dekat description box tu. Jadi setakat itu je dulu. Hari ni dah letih rebah ni. Papa Roger. Okay? Bye. Assalamualaikum. Love you all. Macam salah Papa Roger. Papa Roger. Papa Roger. Okay. Jadi setakat itulah untuk hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Papa Roger. Okay. Assalamualaikum. Dan selamat tinggal di Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir di bawah right now in the comment section below. Kecik dulu. Aloh. Tepi. I ni adalah student kos AD, iaitu AD 111. Rasanya AD Fine Metal Art ke? Bukan. Terhabis hari meta AD 111 tu apa? Dia ambil course AD 111, iaitu Art Design dalam grafik. Mula-mula dia masuk college ni tenang je. Miau ni. Tenang je melayani. Tenang je melanjani pula. Okay, pada satu hari, masa tu, okay, pada satu hari, ni dia habis kelas awal hari tu. Lepas pada Zohor tu habis dah kelas. Dia pun sudah makan ke pun naiklah dekat college. Dia pun tidur. Dia tidur pula dah. Pada satu hari tu, ni dia pada satu hari ni lepas tu dia tidur tu, tiba-tiba dia mimpi. Dalam mimpi dia juga, dia bukan duduk sore. Ada sore orang puai comel sangat. Dia kata macam puteri macam zaman-zaman dulu juga, dengan pakai kebaya, dengan pakai baju songkit. Saat ni kebaya. Mula serabut. Miau ni dah lebang tai. Okey, ni part cerita selanjutnya pula deh. Okey, ni part cerita yang agak seram juga. Ada satu hari tu, bukan satu hari. Okey. Ni adalah part yang agak seram . Ni adalah part yang seram. Okey, mungkin. Okey, kita masuk kepada cerita seterusnya. Cerita ni cerita panjang dah lah. Okey, kita pun masuk ke part seterusnya. Pula dah. Okey, cerita seterusnya adalah
Ben. Adalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Sudah dah? Ya apa? Apa? Dah. Biar dia lah dulu. Kita nak buat kerja ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Duk kecek dalam telefon ni, Bobe punya Bobe. Dia pun rasa macam dia pun rasa macam lepas tu guru Lisa pun macam bangun dengan mama gitu, kata bapa Ain tak ingat dah. Jadi bila lah apa Allah tak ingat ayat pasal subtitle, tak apalah. Deh.